Ya, Auda, kita kembali menerusi Ruang Pagi dan seperti telefon kita ni berbinggakan ya, Is. Kita akan mengikuti satu segmen wawancara Ini seronok ini seronok ni. Kerana kita akan menyentuh mengenai dengan bersederhana semasa raya. Tapi boleh percaya ya kata kalau Intan. Baju pun banyak. Sudah banyak tempat sudah. Aduh. Baik. Jadi untuk kita ni tahu betul ataupun tidak cara Intan berbelanja untuk raya. Jadi kita akan menyelesaikan bersama dengan tetamu kita. Sila perkenalkan. Ya, alhamdulillah ya. Pagi ini kita telah menjemput tetamu undangan kita ya untuk bicarakan dengan berlanjut lagi mengenai dengan tajuk kita pada pagi ini. Jadi alhamdulillah hari ini kita bersama dengan Yang Mulia Puan Afiza Osili, iaitu pakar kewangan. Ya, selamat pagi. Selamat pagi. Ya, selamat datang. Kabar baik. Okey. Jadi memang sesuai lah ya, sesuai. Tinggal yalah kurang lebih dalam masa 8 hari sekali lagi. Kita ni akan menempuh nyorang saat yang dinanti-nantikan bersama tani raikan lah ya, Hari Raya Aidilfitri ini, insyaAllah. Jadi inilah sesuai, sederhana ataupun macam mana ni. Tanyakan Intan, berapa pasang baju rayanya? Ya, jadi kita bicara mengenai dengan bersederhana semasa raya. Jadi ini merupakan satu topik yang cukup menarik juga ni. Mungkin saja boleh mengingati kepada orang ramai kita ni, penonton kita ketika ini untuk bersederhana di bulan Syawal nanti. Jadi sebagai mukadimah mungkin boleh berkongsi sedikit mukadimah mengenai dengan tajuk ini. Silakan. Ya, silakan. Okay. So tajuk pada hari ini kalau bercakaplah mengenai raya, ada dua perkara yang selalu ketani dengar, iaitu sama ada ketani mengadakan rumah terbuka ataupun ketani mengunjungi kawan-kawan rumah yang kena buka. yang akan dibuka. Macam mata betul. So I just touch on rumah terbuka ni kan. Biasanya kan kalau ketani rumah terbuka ni yang ketani mesti fikirkan acaranya arah ketani tu makanan sama jemputan dan kekerapan. Berapa tu pasal macam ketani selalu okey kalau keluarga harian ni, kawan harian ni. Kalau kemudian, kawan anak harian ni lagi husband punya lain lagi. Sebalah lah ni lagi. Jadi orang nak berabot lah Tapi Ani boleh membuat pembaziran. In a sense macam ketani menempah tu kan sekiranya kalau memasak di rumah sendiri maybe lebih murah nyorang kalau ketani dapat masak sendiri tapi memerlukan masa yang lama. Tapi Puan, relevankah masa ini sekarang ini memasak sendiri tu rasa-rasanya? Biasanya ketani sekarang ini yang selalu kalau ketani datanglah yang saya perhatikan adalah ketani menempah dari orang. Sebab ketani pun sibuk-sibuk bersiap apa tu and then kadang-kadang kan selalunya kalau ketani buka rumah terbuka ni biasanya pagi kan, dari pagi sampai ke malam kan. Macam in between tu mesti jo makanan di refill apa tu kan. So ketani macam minda dia sanggup aku outsource. So kalau kerap dia macam ni kira hari raya pertama keluarga. Hari raya maybe ketiga untuk kawan sebelah my friend. Jiran lagi. Ya tah. So ketani kalau boleh pulang dibagi 2 atau 3 tapi jemputan atau maybe bezakan waktunya. Yes, bezakan waktunya sama supaya orang kalau boleh ketani boleh menjemput tanpa ada rumah terbuka pun. Makan kuih-kuih saja pun. Pasal ketani kena berjumpa tu untuk mengeratkan silaturahim. Betul. Bukan untuk macam sekejap saja, aku ada rumah lagi macam 5 minit, 10 minit makan dan berabot. Ketani pun orang macam mana orang berabotkan ke sana kemari kan. So kalau boleh kekerapan itu macam ketani buat boleh juga ada rumah terbuka lah. Rumah terbuka dalam in a sense ketani jumpa saja. Bila kau free ni. Rumah putah. Macam tu. Ataupun macam biasanya orang masa ni diorang membuat reunion untuk kawan-kawan yang lama sudah ada jumpa mungkin sebatch tu boleh satukan. Jadi caranya langsung tadi kan Intan mulakan dengan mukadimah. Rupanya tiba-tiba tadi termasuk kepada soalan kedua sudah ya. Tips sudah dikongsikan bersama. Baik, kita ni sekarang ni kan mengetahui pula Puan. Mungkin ada cadangan daripada Puan bagaimana
untuk tips penonton yang ingin mengunjungi sanak saudara ataupun kawan-kawan. Berbeza kan tu? Yes, berbeza. Okey, silakan. So kalau yang mengunjungi sanak saudara dan kawan-kawan, salah satu yang paling utama, kita ni mesti cek keadaan kereta. Kita ni nak mau pasal kalau kita ni lihatlah dulu-dulu apa tu banyak kereta kadang-kadang siring apa tu yang kan. tersadai ke siring. Yang tersadai. Macam kenapa ya? So make sure kereta ketani itu, especially kalau ketani punya apa tu perjalanan yang ketani itu jauh daripada betul. Sekiranya temburung ke KB. Ya. So ya memang panjang kan. Betul. So ketani mesti kan keadaan kereta. Kondisi keretanya tu. Kondisi baik sempurna untuk dijalankan lah. Yes. And then rancang perjalanan itu. Mungkin kalau nato dalam sehari itu jangan juakan mau 10 buah 10 buah makan ku agak. Bayangkan kalau sebuah 2 jam. Kan. Macam mana tu lain jua rasa kan macam sekejap baru belum lagi panas duduk tu jalan tiang macam tu orang. Jadi and then ada juga kalau kita lihat disebabkan promosi sekarang ni kan macam ni kita ni selalu dengar lah macam kereta baru kereta motor macam we do here those kind of tu jangan dibelenggu hutang sebab kita ni kan men-show off kan kemewahan lah macam tu. Semestinya semua baru di hari raya lahnya orang pasal sekiranya lah jua macam tadi rumah terbuka tu macam ketani datang lawa je rumah mu ni tabir baru ni aku pernah lihat ni sofa baru ni ketani boleh membeli benda-benda tu tapi indah semestinya semua kan orang sekaligus masa raya tu semua kan ditukar. Boleh ketani membeli masa sebelum raya sesudah raya indah salahnya orang. Jadi dari sana budget yang ketani tetapkan tu indah berlebihan macam indah ketani macam terkia-kia ini cukup budgetku so aku balik tu betul. And then yang ni kan macam kalau ketanian tu kan orang mengagar rumah orang ke sana apa tu indahnya orang macam seharian memang ketani yang keluarga ketani pulang yang melihat ya baru apa tu tapi kebiasaan ketani bahnya sudah habis raya ketani akan ada. Bukan tapi yang bisanya lah keselesaan keluarga ketani yang tinggal sana tu pun mesti dipentingkan juga lah. So jadi dari itu saya sarankan kalau kan membeli barang baru tu boleh tapi macam jangan sekaligus semua. Itu yang menyebabkan ketani macam ada pembaziran, ada nyorang macam pasal TV ku ni lama sudah kunda tukarnya 10 tahunnya aku kan beli baru tapi apa terjadi kepada TV yang lama? Sedangkan masih lagi baik digunakan. Masih lagi baik, masih lagi dapat dipakai, masih lagi okey. Disebabkan yang ada smart TV, aku kan melihatkan orang yang ni smart TV. Kadang-kadang kalau ketani beraya kan, bukan ketani melihat TV. Betul. Ketani bercerita. Bertanya kabar Tepat sekali Ya, even macam baju pun macam kalau baju macam only ketani tahu yang ia baru. Betul. And especially tadi pun kami ada bercerita lah tadi pasal kasut. Especially lah untuk bini-bini kan. Kalau kasut itu macam saya sendiri pun macam membeli kasut baru yang di pelapa tu. Tapi ketani hanya ketani yang nampak. Betul. Ketani mengunjungi rumah orang. Ketani dah pakai kasut tu kan tinggal di luar. Betul. Sama kalau ketani buka rumah tu buka kasut tu tersimpan arahan tu. Rak kasut So indah kena tu. So dari sana salah satunya yang dapat ketani cut off lah perbelanjaannya. Jadi dia kita ikuti bersama ni mengenai dengan tips untuk mengunjungi sanak saudara dan juga kawan-kawan. Di mana baru saja kita ikuti bersama mengenai dengan keadaan kereta, pastikan kenderaan selamat dipandu, rancang perjalanan dan juga kekerapan. Jadi seterusnya ni puan tentunya ada beberapa godaan semasa raya. Jadi mungkin boleh berikan sebarang contoh dan juga bagaimana untuk kita ni menangani beberapa godaan cabaran semasa berhari raya ni. Tapi Intan pasti beberapa. Tapi semua. Tapi masa ni rasanya kalau menerusi media sosial ni memang banyak godaan pelang. Apatah lagi misalnya ada promosi harga tawaran harga yang tadi makanan dengan harga yang 60%. Jadi macam mana?
Okay, kalau yang itu promosi itu memang selalu saya sarankan lah. Promosi memang ada setiap bulan. Betul. 11, 10, 9, 3. Kan. Macam yang ni sekarang macam 5 ni orang. Memang setiap ada. Kata ni yang melihat ni memang macam rasanya tergoda. Jadi sebab itu salah satunya adalah tetapkan budget untuk raya ni. Kalau aku rumah terbuka, aku mesti ni. Kalau aku kan mengunjungi sanak saudara, pasal yang itu kan make sure ada cukup minyak ni orang apa tu, ani budgetku. Kalau melimpasnya ni, jangan membawa menyuruh orang ke rumah tu. Macam tu. Kalau anak tu pun kali in terms of kan membeli baju raya baru apa tu, tetapkan juga budget tu. Betul. So kalau sudah tetapkan budget, kalau ya limpas saja, janganlah macam it's okay, macam kan berunding dengan diri sendiri. Begitu it's okay ni. Pasar raya boleh ni bolehnya. Tapi ketani yang nanti sudah macam dalam 2 minggu raya ataupun seminggu jalan atau ketani rasa sampai tehnya. Tapi aku sudah manggil orangnya untuk ani duitku dah cukup cuman ani macam tu. So yang kedua berwaspada selalu dalam perbelanjaan. Yang ini yang tadilah saya katakan jangan membeli apa yang indah diperlukan. Macam kalau masih lagi boleh pakai tah. And then yang ketiga, sebelum perbelanjaan ataupun sebelum raya akan tiba tuan, kalau keluar sudah ketani punya nyorang income, salary gaji, ketani simpan dulu. Betul. And simpanan ni jangan dikacau. Ini untuk kecemasan kalau ada apa-apa. Ketani dah tahu apa masih berlaku. During itulah. So yang ketiga, yang keempat, yang paling important. Jangan berhutang kerana ingin melihatkan kemewahan. Ukur baju di badan sendiri. Tepat sekali ya. Jadi itulah antara tips ya, beberapa godaan ataupun tips bagaimana untuk kita menangani. Jadi saya ada satu pengalaman juga ni, bukan pengalaman di mana baru-baru ini sahaja saya ada dua antara mengambil baju raya ataupun menukar tayar kereta. Kerana tayar kereta saya itu ada sudah ni indah lagi berbunga. Jadi memang cukup bahayalah ya. Jadi saya memikirkan antara mengambil baju dulu ataupun usai tayar dulu. Jadi saya memilih tukar tayar dahulu. Kerana saya mementingkan saya mementingkan keselamatannya. Maklum saja kalau yang saya tahu kalau tayar ini yang sudah gundul dan ada macam crack sikit itu memang bahayalah kerana dia boleh pecah kan. Betul. Jadi itulah saya memilih jadi di sini ada kena yang memilih kemahuan ataupun keperluan. Betul, itu contoh yang paling tepat lah ya. Betul ya, memang bijak. Kan, itulah kan. Sebabnya sana ada dua kemungkinan. Okay, tapi kemungkinan pertama tu yang paling penting. Kerana itu keselamatan. Tepat sekali. Jadi okey, baik kalau macam sekiranya Ani bercakap mengenai dengan duit raya pula untuk biasanya anak-anak ya. Jadi kalau ikut pandangan daripada puan sendiri mungkin cadangan atau memanglah setiap setahun orang setahun sekali. Jadi kalau mengikut puan sendiri macam mana tu? Ada je itu payah. Itu kan. Pasal kalau kanak-kanak tapi memang bukan dalam kemestian. Ini kesemestian. Pasal itu sedekah ketani kan. So itu pun macam kalau boleh ketani limitkanlah jua. Tapi kalau sama anak sendiri macam durang memang kalau mama bapaku mesti bagi more than daripada yang kena bagi kan macam tu. So ketani pun rasa orang peer pressure dari anak. So kalau macam itu boleh ketani bagi tahulah macam berunding dengan anak tani. Lai mau baju baru ataupun nanti mama or bapa bagi more arah angpau. Macam so biar durang decide. So macam kalau nak tu aku nak mau baju barunya, aku mau macam manunya, aku mau duit banyak, so aku boleh buat simpanan kah apakah macam tu. Biar durang yang decide lah apa yang nak tu. Kalau baju baru jadi anulah pasal mama or bapa sudah setkan budget untuk ani for you. Jadi kalau ani tambah untuk baju raya, jadi the amount
bagi memang banyak lah, Ya, macam tu. So pasal ketani biasanya ketani indah apa tu berkomunikasi bah. Tapi kalau ketani komunikasi, diorang setentunya akan faham. Ya, jadi itu antara tipsnya ya untuk kita ni ya menangani beberapa cabaran godaan ya semasa hari raya, iaitu untuk kita ni menetapkan bajet ya ataupun peruntukan untuk raya, berwaspada selalu ya kepada dalam perbelanjaan, simpanan sebelum perbelanjaan, dan juga jangan berhutang kerana ingin melihat kemewahan. Jadi itu maksudnya ukur baju di badan sendiri ya. Jadi seterusnya ni kalau kita bercakap mengenai dengan hari raya ini juga ya yang akan kita sambut tinggal beberapa hari lagi ini. Jadi mungkin saja ada orang ramai yang ingin mengetahui tips ya, mungkin bukan saja di TV tapi mungkin di menurut talian macam mana? So kami boleh menghubungi kami di email address kami iaitu ask.fpab@outlook.com ataupun laman media sosial kami di Facebook, boleh search FPAB, ataupun Instagram FPAB_BN. Ya, jadi itu kepada Auda yang mungkin saja ingin menghubungi bersama dengan beliau, kita boleh juga ini ya menerusi Facebook dan juga Instagram ya. Alhamdulillah. Jadi ini Fanya, sebelum kita ni mengakhiri wawancara kita, mungkin ada kesimpulan ataupun mungkin saja ada kata-kata akhir ya, bagaimana untuk kita ni terus ya berjimat dan juga mengelakkan daripada pembaziran walaupun kita ingin menyambut hari raya. Jadi kalau kata-kata terakhir saya adalah ingatkan kenapa kita ni beraya lah adalah untuk mengeratkan silaturahim, bukan untuk melihatkan kemewahan siapa lagi yang kaya, siapa lagi yang indah. Kita ni kan mau pasal sudah lama macam kita ni indah memeriahkan raya sebabkan pandemik kan. Jadi berwaspada jualah, still ada pandemik tu. Jadi in terms of perbelanjaan, kita ni just nyorang berhati-hati, berwaspada, making sure kita ni indah melimpasi bajet, pasal bukan tahun-tahun ada raya nyorang. So kita ni memang antisipasinya tu nyorang macam tahun ni memang akan meriah lagi. Jadi kita ni mesti bersederhana, it's okay. Ada orang akan nyorang judge kita ni apa tu. Jadi maksudnya kembali kepada tujuan asal kita ni lah ya, untuk menyambut ataupun meraihkan hari raya ini ya. Baik, terima kasih Puan di atas perkongsiannya, terutama sekali tips ya, cara perbelanjaan dan juga mengatur perbelanjaan kita. Nanti insya-Allah di lain kesempatan kita ni berjumpa lagi ya. Baik, terima kasih Puan, jumpa lagi ya.